Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Coach Azizi. Saya merupakan head coach bagi Thunderstorm Rugby Academy yang berpangkalan di Johor, Kota Tinggi Johor. Kita dah start buat akademi ni sejak 2007 sehingga ke hari ni. Alhamdulillah, beberapa kejayaan telah kita capai sepanjang pembabitan akademi ni dalam pertandingan rugby. Untuk pertandingan pada KGB ni, kita telah bentuk tim ni selama 2 tahun lah, daripada 2015 kita bawa ke 2016. Kita kumpulkan pelajar-pelajar daripada seluruh sekolah Kota Tinggi. Iaitu daripada SK Bandar Ester, SK Tun Dr. Syed Nasir, SK Laksmana, SK Sri Aman, SK Tunjuk Laut, SK Mula Pasyah dan SK Saujana. Kita kumpulkan beberapa player yang okey dan kita buat latihan berfasa. Kita berpusat di SK Bandar Ester, kita buat training selama 3 minggu berfasa dan akhirnya alhamdulillah kita telah berjaya ke final cup bawah 12 di kejohanan KGB ni lah. Di kejohanan KGB ni format yang digunakan untuk bawah 12 ialah format tackle. Dan saya rasa format tackle ni dah sesuai digunakan pada zaman sekarang ni, modern rugby, kerana dia sebenarnya dapat membentuk banyak benda yang positif. Ada parent yang berkata benda ni bahaya dan sebagainya. Sebenarnya pada saya lah sebagai seorang jurulatih, dah melatih pasukan selama daripada 2007 hingga sekarang, saya rasa bahayanya apabila pemain tu tidak menjalani latihan yang betul. Jadi jika dia menjalani latihan yang betul, saya rasa tak ada masalah. Segala jurulatih, ilmu-ilmu telah disalurkan banyak kepada semua jurulatih. Jadi dengan ilmu yang didapat oleh jurulatih tu, menjadikan sukan rugby ini format tackle lebih glamour, lebih sesuai, lebih boleh digunakan pakai pada zaman sekarang ni untuk melahirkan pelajar-pelajar yang baguslah. Kerana dia sebenarnya dapat membentuk disiplin. Pada saya dulu pun main rugby, sampai sekarang pun saya melatih. Rugby ni adalah sukan yang tidak bahaya. Saya ulang, tidak bahaya, sebab bila kita training, segala faktor keselamatan kita telah terapkan dalam padang dan menjadikan seorang pemain tu disiplin lah. Disiplin. Dan ini baiklah untuk anak-anak, tuan-puan dan semua pemain rugby yang berkimpung dalam ni lah.